di awal sesi perbahasan saya telah memulakan perbahasan bagi pihak kerajaan dengan membawa tema pembangunan infrastruktur bandar dan juga memberi tumpuan kepada beberapa perkara yang berkaitan dengan isu di kawasan yang saya wakili iaitu di Dun Pasir Panjang. Dalam memperkatakan tentang pembangunan infrastruktur bandar, sudah pasti ianya mencakupi satu struktur yang menggabungkan antara struktur-struktur yang lain dan rumusan terakhirnya kita memberikan kesejahteraan kepada penduduk di kawasan bandar untuk mereka memanfaatkan kehidupan di bandar dengan suasana kehidupan yang selesa dan juga sejahtera. Jadi pada sebelah pagi tadi, dengan peluang dan ruang yang diberikan oleh Sidang Dewan melalui Tuan Speaker, saya telah membahaskan isu perkara-perkara yang berkaitan dengan keselesaan dan juga pembangunan infrastruktur bandar. Dan sudah pasti oleh kerana kawasan Dun Pasir Panjang menggabungkan antara kawasan bandar dan juga luar bandar, jadi saya memperjuangkan nasib keseluruhan rakyat khususnya di Bandar Seri Manjung. Dalam pertemuan, dalam perbahasan juga, saya telah pun menyentuh tentang perlunya pihak berkuasa tempatan memberikan perhatian dan juga tumpuan kepada perkara-perkara asas berkaitan dengan mungkin pengangkutan, kemudahan-kemudahan awam dan sebagainya.